Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, pertama-tamanya kita merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini sekali lagi dapat kita bersua dalam siri ketiga pengajian kitab Matan Al-Ajurmiyah, iaitu pengajian tata bahasa Arab yang asas. Muslimin dan muslimat, khususnya para pelajar yang saya kasih sekalian. Kita sambung. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Kata pengarang kitab rahimahullahu ta'ala, walin nasbi khamsu alamatin, dan sabit bagi nasab ada 5 alamat. Yang pertama al-fathatu, baris di atas. Yang kedua wal alifu, alif. Yang ketiga wal kasratu, baris di bawah. Wal ya'u, yang keempat ya. Yang kelima wa hazfun nun. Yang kelima adalah buang nun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan para pelajar kena ingat ya, nasab ada 5 tanda. Pertama baris atas, alif, baris bawah, ya dan buang nun. Dalam 5 alamat ini, 5 tanda ini, fathah adalah tanda yang asal, manakala 4 lagi itu adalah furu' ataupun cabang. Ya. Okey, baik, kita perincikan satu persatu. Fa ammal fathatu fatakunu alamatan lin nasbi fi salasati mawadhi'a. Maka adapun baris di atas, maka adalah ia jadi alamat bagi nasab pada 3 tempat. Mana 3 tempat? Yang pertama fil ismil mufradi, pada isim mufrad. Yang kedua fi wa jam'i taksir, pada jamak taksir. Yang ketiga wal fi'lil mudhari'i iza dakhala alaihi nasibun wa lam yattasil bi akhirih syai'un. Yang ketiga pada fi'il mudhari' apabila masuk ke atasnya amil nasab. Nanti kita akan belajar apa amil nasab, dan tidak berhubung ataupun tak bersambung dengan sesuatu di akhirnya. Okey, cuba tengok. Okey, kita ambil contoh yang pertama ya. Yang pertama kalimah ar-rajula, isim mufrad. Okey, di sini dia berada di tempat maf'ulun bih ya, mansub. Jadi kalimah ar-rajula, kalau kita nak i'rab dia, kita i'rab lagu ni tuan-tuan ya. Kita i'rab lagu ni, ar-rajula maf'ulun bih. Nanti saya habaq lain maf'ulun bih ya, sebab kita belum belajar lagi. Tapi untuk asas ni saya bagi tahu awal-awal. Maf'ulun bih mansub bil fathah. Okey, fathah. Jadi kalimah ar-rajula ni dari segi i'rab dia adalah maf'ulun bih mansub bil fathah. Kenapa dia mansub dengan fathah? Ingat, sebab dia isim mufrad, makna kata nama tunggal. Jadi kalau kita pasang makna ra'aitu, saya melihat, ar-rajula akan seorang laki-laki. Jadi rajula seorang laki-laki, makna isim mufrad singular nah. Okey. Yang kedua ra'aitul hinda, sama juga kalimah hinda adalah nama bagi seorang perempuan. I'rab dia pun sama, maf'ulun bih mansub bil fathah ya. Mansub bil fathah. Kenapa fathah? Sebab dia isim mufrad ataupun bahasa Inggeris dipanggil singular. Okey, tengok yang kedua. Yang kedua kita tengok pula kalimah jamak taksir. Di sini ra'aitu ar-rijala, kalimah ar-rijala maf'ulun bih juga. Okey, i'rab dia lagu ni tuan-tuan.
Okey, maf'ulun bi mansub bil fathah juga sama. Tapi kenapa dia masuk bil fathah? Li'annahu jamak taksir ya. Kita letak sekilas nak bagi beza. Li'annahu jam'u at-taksir. Okey, kerana dia adalah jamak taksir. Okey. Jadi jamak taksir, apa yang kita hafal adalah dia masuk bil fathah. Ra'aitul hunud. Hunud pun sama. Hunuda, nama orang perempuan jamak. Saya telah melihat beberapa orang perempuan yang bernama Hindun. I'rab dia sama dengan yang atas ni. Okey, baik. Yang ketiga adalah fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' apabila masuk amil nasab sebelumnya. Jadi sebelum masuk yang ni, okey, sebelum masuk yang ni, sebelum masuk an ni, kita baca dia yazhabu. Okey, sorry. Kita baca yazhabu. Okey. Sama juga ni. Okey, sebelum masuk la ni, kita baca dengan yazhabu. Okey. Bagi depan. Sebab dia marfu'. Fi'il mudhari' ni asal dia marfu', kecuali ada amil sebelum dia. Kalau amil nasab jadi mansub, kalau amil jazam jadi majzum. Jadi sekarang ni kita nak bincang kata yazhabu ni dia masuk sebelum dia ni an, dan an ni termasuk dalam amil nasab, maka kalimah yazhabu bertukar menjadi yazhaba. Menjadi yazhaba. Maka kalimah yang kedua pun sama, jadi yazhaba, sebab masuk lan yang kita panggil sebagai amil nasab. Jadi kata i'rab dia ialah yazhabu fi'il fi'lul mudhari', al-fi'lul mudhari', okey, mansub ya bil fathah. Okey, yang kedua pun sama ya, fi'il mudhari' mansub bil fathah. Okey, baik. Jadi syarat dia mesti fi'il mudhari' yang tak bersambung dengan apa-apa di belakang. Kalau bersambung dengan nun ke, contoh ataupun bersambung dengan waw nun ke, itu tak. Jadi yang masuk bil fathah ni adalah yang kosong, yang tak bersambung dengan apa-apa di belakang dia. Okey, baik. Habis. Yang seterusnya, wa ammal alifu fatakunu alamatan lin-nasbi fil asma'il khamsati nahwa ra'aitu abaka wa akhaka wa ma ashbaha zalika. Adapun alif, maka adalah ia jadi alamat ataupun jadi tanda bagi nasab pada isim 5. Contohnya ra'aitu abaka wa akhaka. Okey. Cuba tengok isim 5. Ni isim 5 ya. Isim 5. Isim 5 adalah okey, 5. Ingat lagi tak isim 5, tuan-tuan? Isim 5 saya tulis balik ya. Isim 5. Yang pertama abuka. Yang kedua akhuka. Okey, apa lagi? Yang ketiga fuka. Okey, zumalin. Zumalin. Apa lagi? 1 2 3 4. Abuka, akhuka, apa satu lagi? Lupa dah. Abuka, akhuka, fuka, zumalin. Allah tak main. Jadi hak kita sebut kemarin lah, 5 isim tu dia panggil isim 5 tu. Jadi daripada kalimah abuka, ketika dia rafa', maka bila dia mansub dia jadi abaka. Jadi i'rab dia maf'ulun bi mansub bil alif. Kenapa alif? Li'annahu minal asma'il khamsah, kerana dia adalah tergolong dari isim yang 5. Sama juga dengan ra'aitu Aba Bakrin. Ka belakang tak semestinya ya, isim 5 Aba saja. Yang isim 5-nya Aba ni je. Tapi syarat isim 5 dia mesti datang secara beridhafah. Dia kena ada kalimah lain lepas dia. Jadi Abaka boleh, Aba Bakrin boleh,
Aba Hurairah boleh, aba apa sekalipun boleh, ya. Ataupun kalau tidak aba pun akha, raaitu akhaka, raaitu dan sebagainya lah, ya. Okey, habis. Itu adalah isim 5. Jadi isim 5 ketika dia nasab adalah dengan apa dia? Dengan alif. Wa ammal kasratu fatakunu alamatan lin-nasbi fi jam'il muannatsis salimi. Adapun kasrah, yakni baris di bawah, maka adalah ia alamat bagi nasab pada jamak muannas salim. Jamak muannas salim, jamak yang ada alif ta di belakang. Cuba tengok ini. Okey, raaitul muslimati. Raaitu fi'il dan fa'il, al-muslimati adalah maf'ulun bih. Okey, i'rab dia mansub bil kasrah. Kenapa bil kasrah? Tambah lagi. Li'annahu min jam'il muannasi, okey, as-salim. Okey, sorry. As-salim. Okey, baik. Ya, jadi kalau kita jumpa jamak muannas salim, kita kena baca, kita kena nasab dengan baris di bawah. Jadi kalau ada orang baca raaitul muslimata, salah. Kalau raaitul rajula, betul. Raaitul rijala, betul. Kalau raaitul muslimata, salah. Sebab jamak muannas salim dia bukan mansub dengan fathah, tetapi dia mansub dengan kasrah, dengan baris di bawah. Okey, baik. Wa ammal ya'u, adapun ya, fatakunu alamatan lin nasbi, maka adalah ia tanda bagi nasab fi tasniyatin, pada isim musanna, ya. Isim menunjukkan dua, wal jam'i, dan jamak. Jamak apa ni? Ambil nota sikit. Jamak muzakkar salim. Jadi ya ini adalah alamat nasab pada musanna dan jamak muzakkar salim. Tengok contoh ayat. Okey. Ni untuk musanna. Ra'aitur rajulaini. Okey. Ra'aitur rajulaini. Saya melihat akan dua orang laki-laki. Musanna, ya, dua. Saya melihat akan dua orang laki-laki. Jadi kalimah rajulaini ni dia berada tepat nasab sebab dia jadi maf'ulun bih. Okey, jadi kalau kita nak i'rab dia lagu ni, ya. Okey. Kalau kita nak i'rab dia lagu ni, sorry. Okey, maf'ulun bih mansub, okey, bil ya. Kenapa bil ya? Li'annahu min, ataupun li'annahu musanna, li'annahu al-musanna. Okey, musanna, ya. Okey, itu cara i'rab dia. Maf'ulun bih masuk bil ya kerana dia musanna. Kalau tadi ketika dia mufrad, ra'aitur rajula, baris atas. Tapi ketika dia musanna, ra'aitur rajulaini, yang dia kiranya ialah ya ni je, nun tak kira nah. Ini yang dia kira ni. Okey, ra'aitul muslimaini, ni yang dia kira. Jadi masuk bil ya, bukan masuk bil ya nun, ya, masuk bil ya saja. Okey, yang kedua, cuba kita tengok jamak muzakkar salim. Okey, kita ambil kopi yang ni, i'rab dia sama aja. Okey, maf'ulun bih mansub bil ya li'annahu jamak muzakkar as-salim. Okey. Okey, baik. Jadi tuan-tuan, ra'aitul muslimina. Dia sikit ya beza. Beza dengan musanna.
Musanna ra'aitul muslimaini, saya melihat dua orang Islam. Kalau ra'aitul muslimina, saya melihat ramai orang Islam, ataupun saya melihat beberapa orang Islam. Jadi jamak muzakkar salim. Okey, baik. Dan yang terakhir, wa amma hazfun nun, adapun buang nun, fayakunu alamatan lin nasbi, maka adalah ia jadi tanda bagi nasab fil af'alil khamsati, pada fi'il 5 allati raf'uha, yang ketika rafa'nya bisabatin nun, ada nun. Okey, baik. Ini fi'il 5 ya. Jadi saya sebut balik fi'il 5 supaya tuan-tuan ingat ya. Satu, fi'il 5 ni yaf'alani, yaf'alani. Yang kedua, taf'alani. Yang ketiga, yaf'aluna. Yang keempat, taf'aluna. Yang kelima, taf'alina. Jadi kalau ada fi'il datang atas wazan ni, yaf'alani, yazhabani, taf'alani, tazhabani, yaf'aluna, tazhabuna, taf'aluna, tazhabuna, taf'alina, tazhabina, tak kira lah mana-mana fi'il sekalipun ya. Yaf'alani, ya'kulani, taf'alani, ta'kulani, ya'kuluna, ta'kuluna, ta'kulina. Maka semua tu tuan-tuan macam ni juga ya, tanalu asal dia. Okey. Okey, baik. Kita ambil dulu ya. Kita terus yang ni. Jadi yaf'alani, yaf'alani, bila dia tak ada amil apa-apa di depan dia ni, dia jadi marfu'. Jadi ketika ni marfu' bil alif ya. Ketika ni dia marfu' bi subutin nun. Ya. Okey. Tapi bila kita masuk amil nasab sebelumnya, an, contoh kata an, kena kita masuk an, maka kita kena buang nun. Okey, kita masuk an di sini ataupun kita masuk lan, sama je lah. Lan dengan an sama je, amil nasab mereka. Kita kena buang nun. Kita masuk an pula sini. Okey, kita kena buang nun. Kalau ada waw belakang, kita ganti alif. Okey, kita masuk an lagi. Okey, kita buang nun, kita bubuh alif sebagai ganti dia. Yang ni kita masukkan an. Okey, kita buang nun saja, tak boleh ganti alif. Jadi an yaf'ala, ataupun an taf'ala, ataupun lan taf'ala, kita buat an semualah, senang ya. An taf'ala, an yaf'alu, an taf'alu, an taf'ali. Asal dia yaf'alani, taf'alani, yaf'aluna, taf'aluna, taf'alina. Tapi bila masuk amil nasab di depan dia, dia akan buang nun. Maka cara i'rab dia ialah fi'il mudhari', al-fi'lul mudhari', okey, mansub, mansub bi, buang nun ya, bi hazfi nun. Okey, itu cara i'rab dia. Fi'il mudhari' mansub dengan buang nun. Okey, baik ya. Okey, sama je. Hak lah ni semua ni sama je. Okey, sama je, copy paste je. Okey. Sama je. Sorry. Sama. Okey, semua tu adalah fi'il mudhari' mansub bihazfin nun, mansub dengan membuang huruf nun di belakangnya. Okey, baik. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, maka fi'il ini dipanggil fi'il 5 ataupun al-af'alul khamsah, ataupun dia panggil juga fi'il yang mana rafa'nya ada nun. Okey, insya-Allah tuan-tuan, itulah sahaja pada hari ini apa yang kita belajar tentang alamat nasab. Jadi cara ringkasnya kita cuba tengok lagi. Nasab ni ada 5 tanda semua: atas,
alif, baris bawah, ya dan buang nun. Untuk baris atas 3 tempat saja, isim mufrad, jamak taksir, fa'il mudhari' apabila masuk amil nasab dan tak bersambung dengan apa-apa. Untuk alif pula 1 tempat saja, iaitu isim 5. Untuk baris bawah pula 1 tempat saja, iaitu jamak muannas salim. Dan untuk ya pula 2 tempat, iaitu untuk musanna dan jamak muzakkar salim. Manakala untuk buang nun 1 tempat sahaja, iaitu pada fi'il 5 ataupun fi'il yang ketika rafa' ada huruf nun. Sekian untuk hari ini. Yang baik daripada Allah, yang kurang itu kelemahan saya. Sehingga berjumpa lagi dalam siri yang keempat akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.